untuk mengetahui hubungan kepekatan ion hidrogen dengan pH dan kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH, kita perlu menjalankan eksperimen, iaitu eksperimen A mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidrogen dengan nilai pH asid, dan eksperimen B mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH alkali. Mari kita tonton video eksperimen yang dijalankan untuk mengkaji hubungan kepekatan ion hidrogen dan kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH. Eksperimen A. Tujuan eksperimen: mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidrogen dengan nilai pH asid. Pernyataan masalah: adakah kepekatan ion hidrogen sesuatu asid mempengaruhi nilai pH asid? Hipotesis: semakin tinggi kepekatan ion hidrogen, semakin rendah nilai pH asid. Pemboleh ubah: dimanipulasikan kepekatan ion hidrogen. Bergerak balas: nilai pH. Dimalarkan: jenis asid. Bahan: asid hidroklorik HCl 0.1 mol per desimeter padu, 0.01 mol per desimeter padu dan 0.01 mol per desimeter padu. Radas: bika 100 senter padu, silinder penyukat dan meter pH. Prosedur: pertama, tuangkan 20 cm padu asid hidroklorik yang berlainan kepekatan ke dalam 3 bikar yang berasingan. Kedua, ukurkan nilai pH setiap asid hidroklorik dengan meter pH. Ketiga, rekod nilai pH dalam jadual. Berikut adalah keputusan eksperimen yang telah dijalankan. Kepekatan ion hidrogen 0.1 mol per desimeter padu, nilai pH 1. Kepekatan ion hidrogen 0.01 mol per desimeter padu, nilai pH 2. Kepekatan ion hidrogen 0.001 mol per desimeter padu, nilai pH 3. Daripada keputusan yang diperolehi, semakin tinggi kepekatan asid daripada 0.01 mol per desimeter padu kepada 0.1 mol per desimeter padu, nilai pH menurun daripada pH 3 kepada pH 1. Oleh itu, kesimpulan yang boleh dibuat bagi eksperimen ini ialah semakin tinggi kepekatan ion hidrogen, semakin rendah nilai pH asid. Eksperimen B. Tujuan eksperimen: mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH alkali. Pernyataan masalah: adakah kepekatan ion hidroksida sesuatu alkali mempengaruhi nilai pH alkali? Hipotesis: semakin tinggi kepekatan ion hidroksida, semakin tinggi nilai pH alkali. Pemboleh ubah: dimanipulasikan kepekatan ion hidroksida. Bergerak balas: nilai pH. Dimalarkan: jenis alkali. Bahan: natrium hidroksida NaOH 0.1 mol per desimeter padu, 0.01 mol per desimeter padu dan 0.001 mol per desimeter padu. Radas: bika 100 cm padu, silinder penyukat dan meter pH. Prosedur: pertama,
tuangkan 20 cm padu natrium hidroksida yang berlainan kepekatan ke dalam 3 bikar yang berasingan. Kedua, ukurkan nilai pH setiap natrium hidroksida dengan meter pH. Ketiga, rekod nilai pH dalam jadual. Berikut adalah keputusan eksperimen yang telah dijalankan. Kepekatan ion hidroksida 0.1 mol per desiliter padu nilai pH 13. Kepekatan ion hidroksida 0.01 mol per desiliter padu nilai pH 12. Kepekatan ion hidroksida 0.001 mol per desiliter padu nilai pH 11. Daripada keputusan yang diperolehi, semakin tinggi kepekatan alkali daripada 0.01 mol per desiliter padu kepada 0.1 mol per desiliter padu, nilai pH meningkat daripada pH 11 kepada 13. Oleh itu, kesimpulan yang boleh dibuat bagi eksperimen ini ialah semakin tinggi kepekatan ion hidroksida, semakin tinggi nilai pH alkali. Baiklah murid-murid, cikgu harap kamu faham tentang hubungan nilai pH dengan kepekatan ion hidrogen dan ion hidroksida.